penyanyi yang terkenal dengan lagu Kalis Rindu Eliana berterima kasih atas usaha pihak Puspanita Kementerian Pendidikan Malaysia yang menubuhkan tabung kanser Eliana bagi meringankan beban kewangan yang ditanggungnya. Kata wanita berusia 31 tahun itu, sepanjang bergelar anak seni dan disahkan menghidap penyakit itu, Eliana tidak pernah terfikir mengenai penubuhan tabung berkenaan. Tabung kanser Eliana itu dilancarkan bersempena Karnival Puspanita Kementerian Pendidikan Malaysia yang mengangkat tema hargai wanita dan wanita perkasa dalam memacu pembangunan negara. Bertempat di Putrajaya pada 12 Mei hadapan, Karnival ini mensasarkan penyertaan seramai 15,000 orang dengan pelbagai acara termasuk Lasri Kandi Run 2018. Setiap RM1 daripada penyertaan larian itu akan diserahkan kepada Eliana. Saya hari ini sangat berbesar hati dan sangat rasa terharu kerana sepanjang penglibatan saya dalam bidang seni dan sepanjang saya sakit, inilah saya rasa ini kali pertama saya mempunyai tabung kanser Eliana dan saya tak pernah terfikir tentang adanya tabung ini. Dan saya amat berterima kasih kepada Puspanita KPM kerana mewujudkan tabung kanser Eliana. Dan pada saya, dengan adanya tabung ini, saya juga harus menggerak lebih laju lagi untuk membantu mereka-mereka yang sakit kanser. Dan untuk, walaupun saya mungkin tak mampu untuk wang ringgit, tetapi untuk menaikkan semangat mereka. Jadi terima kasih kepada Puspanita KPM.